Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar semua? Alhamdulillah bertemu kita sekali lagi dalam sesi refleksi yang mana pada hari ini tuan-tuan dan perempuan saya nak bawa tuan-tuan dan perempuan melihat kepada dua perkara yang pertama kita panggil dia sebagai kritikan yang kedua adalah kutukan dan dalam konteks akademik perkara berkaitan dengan kritikan dan kutukan ini bukanlah sesuatu perkara yang baru kerana di dalam berlakunya perbincangan ilmiah berlakunya ke perpecahan ataupun berlakunya kerosakan uh, interaksi sosial adalah disebabkan kita tidak mampu membanding beza yang manakah itu kritikan yang manakah itunya kutukan kerana kadang-kadang kita cenderung untuk mengutuk berbanding uh, untuk mengkritik kerana dalam konteks um, uh, komunikasi kita selalu dikaburi bahawa kritikan itu bersifat negatif ada yang berkata bahawa kritikan itu bersifat positif tetapi kutukan itu memang nyata ianya lebih bersifat negatif untuk malam tuan-tuan dan perempuan sebenarnya kritikan ini adalah satu proses yang mana ianya membenarkan kita mendengar fakta menganalisa sesuatu perkara dan kemudiannya menyampaikan hujah-hujah sama ada hujah-hujah uh, itu bersetuju ataupun tidak bersetuju tetapi pengakhirannya adalah untuk memberikan uh, satu komen yang konstruktif supaya ianya boleh ditambah baik ataupun ianya boleh diterima. Uh, kalau kita lihat dalam konteks budaya Melayu, uh, dalam kita memberikan kritikan, pertama hal yang perkara yang harus diberi perhatian adalah kehalusan bahasa. Bagaimana kita mengkritik seseorang dengan menggunakan bahasa yang halus? Pada masa yang sama tidak menyinggung perasaan orang lain. Dan ini yang saya katakan bahawa kritikan itu lebih mengarah kepada positif kerana kritikan ini biasanya diawali dengan puji-pujian ataupun pengakuan ke atas sesuatu perkara yang positif kemudian menyampaikan perkara yang boleh ditambah baik berdasarkan kepada premis yang dinyatakan. Dan perkara ketiga yang penting dalam kritikan adalah bagaimana kita memberikan saranan dalam bentuk konstruktif dan akhirnya ianya boleh memberikan penyelesaian masalah dan ianya boleh membantu mana-mana pihak yang uh, yang mendengar ataupun yang mungkin uh, memerlukan pendapat yang telah pun kita berikan dan kalau kita lihat kritikan-kritikan uh, ini uh, biasanya uh, boleh diperluaskan dan uh, cantiknya budaya Melayu ini kadang-kadang kritikan ini juga Uh, diberikan dalam metafora ataupun diberikan dalam bentuk peribahasa yang sering digunakan untuk mengkritik seseorang ataupun mengkritik sesuatu keadaan dan uh, saya percaya tuan-tuan dan puan-puan uh, dalam kita uh, uh, untuk mengkritik secara positif berbanding dengan melakukan kutukan yang pada saya ini mudah dilakukan tetapi ini menyakitkan hati orang lain kritikal lebih bersifat yang mana kita sedar akan uh, sesuatu perkara kita sedar akan sesuatu premis dan bagaimana kita mempertimbangkan perkara tersebut dan perkara yang kedua adalah sangat penting memastikan bahawa dengan adanya premis tersebut kita meletakkan diri kita dalam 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 keadaan yang sangat objektif kita harus selalu berimbang bahawa uh, semua perkara ataupun argument ataupun uh, mungkin uh, percanggah pendapat Ianya adalah bersifat adil dan tidak dipengaruhi oleh perkara-perkara yang bersifat peribadi ataupun emosi. Inilah antara perkara yang saya juga uh, nyatakan dalam refleksi yang sebelum ini yang mana uh, bagaimana kita mengawal IQ dan juga EQ untuk memastikan bahawa uh, kita sentiasa memberikan perkara-perkara uh, yang baik berbanding dengan perkara-perkara yang mungkin uh, boleh menyebabkan orang terasa hati dengan kita. Dan dalam kritikan uh, seperti juga video-video yang lain, saya kata kebolehan ataupun kemahiran untuk mendengar kerana kita harus memahami sesuatu perkara itu dengan sangat mendalam dan kemudian barulah refleksi ataupun penilaian terhadap sesuatu perkara itu dilakukan dan disampaikan dengan nada bahasa yang sopan dengan nada bahasa yang menunjukkan bahawa kita benar-benar ingin memberikan sesuatu yang konstruktif supaya ianya aa, boleh diterima ataupun ianya boleh dipertimbangkan dan pada masa yang sama tuan-tuan dan perempuan, saya selalu melihat bahawa ini adalah sebahagian daripada elemen pemikiran kritis yang mana uh, kita boleh menggunakan fakta, kita boleh menggunakan logika, kita boleh menggunakan uh, perbandingan data dan kita boleh menggunakan apa sahaja uh, kemahiran aras tinggi yang mana uh, ini membenarkan kita untuk memberikan cadangan yang terbaik kepada uh, mungkin yang seperti saya katakan tadi mungkin dengan rakan-rakan kita dengan pelajar-pelajar kita dan sebagainya dan dalam konteks ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan harus kita faham terdapat dua uh, pergerakan uh, minda yang akan berlaku dalam memberikan kritikan yang pertama bagaimana kita mengawal logical thinking yang kedua bagaimana juga kita memahami abstract thinking kerana kedua-dua aspek ini adalah aspek yang sangat berbeza jadi kalau kita lihat dalam dalam video saya sebelum ini, bagaimana uh, Logical thinking dan abstract thinking ini boleh uh, diselaraskan supaya Pemikiran logik ini biasanya ianya melihat kepada uh, Sesuatu alasan yang berstruktur ataupun kesimpulan Yang memberikan uh, kesan objektif yang mana uh, kita memberikan Uh, sesuatu uh, penyelesaian berdasarkan kepada mungkin hukum, mungkin berdasarkan kepada uh, sainsnya, mungkin berdasarkan kepada matematiknya, dan ianya harus dibuktikan berbanding dengan pemikiran abstrak. Kita melihat bagaimana uh, kita melibatkan kefahaman-kefahaman yang mungkin uh, ianya bersifat fleksibel, ianya bersifat simbolis, ianya bersifat kreatif, ianya bersifat metamorfosis. Jadi ini yang saya katakan bahawa uh, dalam abstract thinking juga ini juga mementingkan falsafah, ini mementingkan literature, ini mementingkan teori dan sebagainya. Jadi dalam memberikan kritikan, kita harus faham bahawa gabungan di antara pemikiran logik dan juga pemikiran abstrak harus diperkuat atau harus diperkemaskan supaya dalam kita melihat kepada perkara-perkara abstrak, perkara-perkara logik juga mengawal kita. Untuk memastikan bahawa kritikan yang kita berikan itu adalah kritikan yang terbaik Kepada mungkin rakan-rakan dan juga pelajar kita Dan perkara ini sebenarnya tuan-tuan dan perempuan Harus kita kongsikan bersama dengan rakan-rakan Ataupun dengan pelajar-pelajar kita Kerana dalam konteks pembelajaran Ataupun dalam konteks akademik Kritikan adalah satu perkara yang selalu harus kita raikan Yang mana kutukan itulah yang perlu selalu kita hindarkan Jadi perlulah kita faham akan perbezaan kritikan Dan juga kutukan supaya kita dapat menghasilkan ataupun kita dapat melahirkan suasana yang lebih harmoni. Dan insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, dengan memahami perkara ini, kita dapat melakukan perkara yang terbaik setiap hari bersama dengan orang-orang yang berhampiran dengan kita dan kita dapat mengurangkan tetap, tetap dapat mengurangkan serta dapat memastikan bahawa selalu berlakunya keharmonian dalam segala aspek. Kerana di dalam dunia ini tiada yang ideal akan berlakunya perubahan akan berlakunya percanggahan pendapat akan berlakunya perbezaan pendapat dan semua ini perlu diraikan. Jadi itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.